sejahtera warga JKR Sabah dan bertemu lagi dalam berita semasa JKR Sabah. Tanggal 5 Februari 2021 lalu, Yang Berhormat Datuk Seri Bung Mokhtar Radin, Timbalan Ketua Menteri Kejaraya Sabah, telah memberi sumbangan kewangan kepada Rumah Anak Yatim Asakinah. Sumbangan Datuk Seri telah disampaikan oleh Yang Berbahagia IR Tuan Haji Ali Ahmad Hamid, Pengarah Kejaraya Sabah, merangkap Pengerusi Persatuan Kebajikan Islam JKR Sabah, kepada Tuan Haji Samin Ongki, selaku Pengerusi Rumah Anak Yatim Asakinah, Taman Pantai Lokawi. Turut menyumbang ialah Tuan Haji Kamaluddin Haji Awang Abbas, Timbalan Pengarah Sektor Khidmat Teknikal bagi mewakili Persatuan Kaki Tangan Islam JKR Sabah. Hadir sama dalam majlis itu ialah Ahli Jawatankuasa Persatuan Kebajikan Islam JKR Sabah dan Ahli Jawatankuasa Rumah Anak Yatim Asakinah. Semasa ucapan balas Tuan Haji Ali Ahmad Hamid, selaku Pengerusi Persatuan Kebajikan Islam JKR Sabah, menyatakan bahwa memberi sumbangan merupakan sebahagian daripada tanggung jawab sosial Persatuan Kebajikan Islam JKR Sabah kepada golongan yang amat memerlukan bantuan, dengan harapan sumbangan itu akan dapat meringankan beban kepada pihak penerima. Tujuan utama kita adalah sebagian daripada kita punya social obligation, yaitu di samping kita bekerja, kita juga berpeluang untuk memberi sumbangan di mana kita termampu. So ini sebahagian daripada aktiviti Badan Kepentingan Islam. Selain daripada biasanya kita aktif di bulan-bulan puasa, tapi oleh kerana bulan puasa pun kita ada restriction untuk bergerak, so kita tidak memilih bulan puasa sekarang. Kita bergerak di mana kita boleh bergerak. Pengerusi Rumah Anak Yatim Asakinah, Haji Samin Ongki, turut mengalu-alukan dan menghargai sikap masyarakat luar khususnya Persatuan Kebajikan Islam JKR Sabah kerana memilih Rumah Anak Yatim Asakinah sebagai lokasi lawatan untuk memberi bantuan. Tuan Haji Samin juga turut memaklumkan bahwa Rumah Anak Yatim Asakinah sehingga kini tidak mempunyai peruntukan geran kewangan daripada kerajaan, tetapi Rumah Anak Yatim Asakinah dapat berdiri atas sumbangan orang ramai. Dan kami juga masih mengharapkan sumbangan daripada pelbagai pihak. Untuk makluman, Rumah Anak Yatim dan Asnaf Asakinah tidak mempunyai geran khas daripada kerajaan. Kami benar-benar berdiri di atas sumbangan orang ramai. Kini Rumah Anak Yatim Asakinah sedang dalam perancangan untuk mendirikan sebuah kompleks Asakinah yang dilengkapi dengan pelbagai kemudahan dengan anggaran perbelanjaan sebanyak 1.9 juta ringgit. Tuan Haji Samin juga turut melahirkan keyakinan dengan adanya sokongan dari pelbagai pihak, maka hasrat untuk mendirikan kompleks atau Wisma Rumah Anak Yatim Asakinah, dua tingkat yang baharu akan dapat direalisasikan. Kita dalam rangka untuk membina sebuah bangunan baru dengan kos yang dianggarkan 1.9 juta yang akan menempatkan pejabat surau, mini perpustakaan, dewan makan dan juga dewan serbaguna. Selain daripada asrama, kita akan naikkan kapasiti 50 lelaki, 50 perempuan, 100 orang. Yang Berbahagia Insinyur Tuan Haji Ali Ahmad Hamid, Pengarah JKR dalam ucapannya, semasa majlis penutupan kursus program transformasi minda pada 29 Januari yang lalu, menyeru supaya para peserta kursus menerapkan budaya kerja kelas pertama dan memperkukuhkan integriti dalam diri. Pelaksanaan dua siri program transformasi minda JKR pada bulan Januari 2021 yang lalu merupakan kerjasama Jabatan Kejaraya Sabah, Institut Latihan Awam Negeri Sabah, dan Jabatan Perkhidmatan Awam Negeri.
Jumlah penyertaan peserta kursus bagi kedua-dua siri adalah siri 1 yang diadakan pada 11 hingga 15 Januari 2021 telah merekodkan jumlah peserta seramai 62 orang, manakala siri 2 pula yang telah diadakan pada 25 hingga 29 Januari 2021 telah merekodkan dari jumlah penyertaan seramai 84 orang. Penglibatan peserta kali ini adalah terdiri daripada kaki tangan Jabatan Kejaraya Sabah, Pejabat Timbalan Situ Usaha Kerajaan Negeri, Kementerian Kewangan, Kementerian Pertanian dan Perikanan, Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Negeri dan juga dari Jabatan Pembangunan Perindustrian dan Penyelidikan. Ketua Penolong Pengarah Cawangan Sumber Manusia, Puan Dayang Selha Ibrahim, ketika meraihkan kepertukaran 3 orang pegawai kanannya, menyatakan bahwa sememangnya budaya Cawangan Sumber Manusia, Jabatan Kejaraya Kota Kinabalu, untuk menghargai setiap pegawai yang menyumbangkan khidmat di Cawangan Sumber Manusia, walau berpindah sejengkal pun ke cawangan lain, di JKR dan apatah lagi bagi mereka yang mendapat kenaikan pangkat, kita hargai setiap sumbangan mereka. Pegawai kanan Cawangan Sumber Manusia yang diraihkan ialah Tuan Osman Ramli yang bertukar dan dinaikkan pangkat ke grade N52 di Pejabat Menteri Tugas-Tugas. Tuan Haji Abdul Aziz Bol dilantik untuk mengetuai Cawangan Pusat Store JKR dan Tuan Haji Min Haji Maslin yang dinaikkan pangkat ke grade N52 untuk mengetuai bahagian hal ehwal berita TV JKR Sabah dan JKR mengalu-alukan kehadiran 2 orang pegawai kanan grade N48 yaitu Puan Ubaira Omar dan Puan Fiona Joseph Sandi. Dalam usaha jabatan untuk meningkatkan tahap sistem penyampaiannya demi memenuhi aspirasi rakyat, maka JKR juga telah melaksanakan gerakan pertukaran pegawai-pegawai kanan, sama ada secara vertikal atau horizontal yang melibatkan ketua cawangan, jurutera bahagian, dan jurutera daerah. Antara pegawai kanan yang terlibat gerakan ini ialah Tuan Muji Ampau, Tuan I. Arlia Wuiping, Tuan Hilmi Hamid, Tuan Lim Dixon Amanda, Tuan Hadi Hamzah, Puan Nelia Sitor, Tuan Jeffrey Daim, Tuan Azlan Sumiran, Puan IR Aisyah Turizda Ashgul, Tuan Simpau Kiong, Puan Jamila Tukang, Tuan Azali Ahbar Seblan, Tuan Faizal Abdul Rahman, Tuan Syed Abdullah Abbas, Tuan Zulkifli Salib Arjud, Tuan Muhammad Fauzi Jikri, Tuan Muhammad Zulkarnain Muhammad Jem, Puan Sarina Guriaman, Tuan Bashid Hamid, Tuan Brian Del Junot, Puan Rohaya Ladom, Tuan Antonius Wajin Lambertus, Tuan Yusri Nordin, Tuan Andy Faizal Sahapadin, dan Tuan Jumatli bin Abdul Hamid. Sekian dan salam sayang daripada saya, Alvira binti Salami dari Channel TV JKR Sabah.